tuki? Da'au tuki. Da'au tuni. Da'au tini. Da'au tini. Da'au tini. Saya lagi. Da'au tuki? Da'au tuki. Da'au tini. Saya ajak awak. Awak ajak saya. Saya jemput awak. Awak jemput saya lah. Ukhti Nurzi. Aha. Pegang. Masaka. Nurzi ke Ruzi Ustaz? Nurzi, Nurzi. Nurzi. Oh, okey. Apa tadi Ustaz? Pegang, masaka. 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 Masak tini? Masak tini. Masak tini, masak tuki. Masak tini, masak tuki. Saya pegang awak, pegang saya. Ketika su. Aha. Faham. Fahima. Fahim mungkin. Saya faham awak, awak faham saya. Fahim tu ki. Fahim tu ki. Fahim ki. Fahim tini. Fahim tini. Ya, saya faham awak, faham saya. Sahih Ukhti Azizah. Tolong. Sa ada. Sa jangan panjang. Sa panjang jangan buang. Sa'atuki, sa'atini. Sa'atuki, sa'atini. Tiga ya. Aja. Allama. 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 Matikan min. Allam. Allamatuki. Allamtuki. Allamtuki. Allamtini. Alam tini. Saya ajar awak aja saya. Sahih. Alam tuki. Alam tini. Sahih. Ukhti Sarimah. Saya ikut awak. Awak ikut saya. Ittaba'a. Ittuki. Ittuki. Ittaba'a. Ittaba'a. Tuki. Ittaba'a tuki. Ittaba'a tini. Ittaba'tini. So, ikut apa ikut? Ittaba'a. So, ittaba'a, ittaba'a. Ittaba'tuki, ittaba'tini. Saya ikut awak, awak ikut saya. Ukhti Arifah. Suka. Ahabba. Ahabba. Ahab. Jadi macam ni tau. Ahbab. Ahabtuki. Ahab. Nah, nah. Ahabtuki. Ahabtuki. Ahbab tuki. Ahbab tini. Ahbab tu suka. Suka, suka. Saya suka awak, awak suka saya. Macam Fariha juga ke? Ahbab. Itu gembira. Ini maknanya sayang boleh, suka boleh. Uhib tu fi'il mudhari', sahih? Dah fi'il mudhari' kan? Uhibbuki, tuhibbuni. Uhibbuka, tuhibbuni. Itu fi'il mudhari' lah. Ini fi'il madhi. Sebab dia, sebab tu dia ujung-ujung je. Tapi Ukhti Sarimah. Ukhti Sharifah, Ukhti Sharifah. Kenal. Kenal. Arafa. Arafa. Araf tuki. Araf tuni. Araf tini. Araf tini. Araf tuki, araf tini. Sahih. Ukhti Nur Aida. Saya tunggu awak, awak tunggu saya. Intazara. Intazara. Intazara tuki. Intazara ni. Intazar tuki betul? Intazar satu lagi? Tini. Tini. Sahih. Intazar tuki, intazar tini. Jamin, jamin, jamin. Ukhti Nurziah. Redha. Ah, redha ni kan dia tak boleh, walaupun dia radhiyah tapi dia hujung pakai ba. Ini special ni, tengok kan. Kita dapat tahu mana kan doa tu kan. Radhi tu billah. Okay, cuba saya redha awak. Radhi tu? Radhi tu ki. Radhi tu biki. Oh, radhi tu biki.
Aha. Roti. Oh, ada B. B. Kan dalam kandung itu kan roti itu billahi robba wa bil islas itu ada B lah. Kalau macam saya reto dengan awak. Ana roti itu biki. Ah, roti itu bika. Roti itu bika. Dia tak pakai ni lah di situ, tapi dia pakai ba. Roti itu bi, salah. Roti itu bika, roti itu macam mana kan? Roti itu bika. Ah, ukhti musta'inah, saya hubungi awak, awak hubungi saya. Ittasala, pun pakai ba. Aha. Ah. Ittasala, ittasal biki. Ittasal tu biki. Ittasal tu biki. Ittasal tu ittasal bi ni. Ittasal tibi. Oh, ittasal tibi. Macam tadi kan? Tadi awak telefon saya, qabla qalil ittasal tibi. Nam, ittasal tu biki. So macam saya hubungi awak, awak hubungi saya. Ittasal tu biki. Dia pakai macam tadi juga. Radhi tu bil bi. Pakai bi. So, biki, bi. Biki. Bi tu kan bayar lah. Biki, ittasal bi. Tasal bi, Ustaz. Tasal biki. Contoh eh. Saya hubungi awak. Saya telah hubungi awak. Awak perempuan eh. Ittasal tu biki. Ittasal tu biki. Awak hubungi saya. Ittasal ti bi. Walaupun terjemahan bahasa Melayu dia tak ada ba tu, tapi inilah bahasa Arab, kita kena ikutlah. Awak hubungi saya, saya hubungi awak, kita terus saja kan. Tak ada awak hubungi dengan saya, awak hubungi dengan awak. So, tak ada benda ba tu, tetapi bila terjemahan pun tak ada terjemahan. Cuma bahasa Arab ni dia ada ketikanya dia pakai huruf jar. Macam saya beriman kepada Allah, dia pakai billah, pakai ba juga. So itulah. Ini di sini agak cabaran sikit lah. Sebab dia tak boleh nak matching dengan bahasa Melayu kita. Sahih. Ukhti Nurmah. Aha. Saya jemput awak. Saya sambut awak, awak sambut saya. Istiqbal tini. Ini dia panggil macam kita welcome lah. Saya sambut awak, awak sambut saya. Sambut. Istiqbal. Istiqbal tuki. Istiqbal tini. Sahih. Nam, ukhti sambut. Ukhti Rozi. Aha. Saya belanja awak, awak belanja saya. At'ama. At'am tuki. At'am tuni. Tini. At'am tuki. At'am tini. Sahih. Atau antuki. Baik. Ada yang belum? Ada. Kasum ni Azizah eh? Dah. Oh, Kasum dah. Azizah dah. Dah. Sahih. Azahwa. Azahwa. So, mungkin kalau yang biasa macam kita panggil jemput lah kot. Jemput ataupun lihat. Samiak ataupun dengar. Samiak tini? Samiak tini? Ataupun faham. Fahim tani? Fahim tani? Kalau Syekh Arab, kalau dia mengajar, antara cara dia nak orang kata, oh faham, faham, ataupun maklum. So setengah-setengah dia sebut, faham tani? Faham tani? Faham tani? Oh faham tak saya yang saya dah terang tadi? So faham tani? Faham tani? Ada setengah-setengah dia sebut maklum, dia mengajar, maklum. Ngajar. Maklum. Ada juga macam-macam cara. Jawab na'am lah Ustaz. Na'am. Kita kena Maklum na'am. Sahih. Baik. Itu pada fi'il
madi. Pada fi'il mudhari' kita ambil fi'il mudhari' ni, kita ambil fi'il mudhari', kita ambil fi'il awak lelaki dulu. Awak lelaki dulu eh. Contohnya macam ni. Saya lihat awak, awak lihat saya. Okey, lelaki eh. Okey, ara araki. Araki. Araka, sorry. Araka. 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 Arani. Araka arwa arwani. Kali lagi. Araka tarani. Cuba tengok. Aa tu sayalah. Atu awaklah. So ni tetap ni lah. Arwani. Ni tu sayalah. Ah macam jemputlah jemput. Okey. Ad'u. Ad'u. Ad'u ka. Awak jemput saya? Ad'uni. Okey, da'a yad'u tu dengan makna jemput. Tapi kalau kita kata ad'u laka, kita tambah laka kan, itu dengan makna doa. Doa kebaikan. Apa dia perkataan sama, tapi bila nak doa, kita nak doa kebaikan kan, kita ad'u laka. Saya ad'u laki. Itu dengan makna doa. Tapi kalau tak ada laka apa semua tu, tu macam jemput makan, jemput kenduri lah. Ad'u ki. Ad'u ki. Okay. Kita nak kata jemput makan, ad'u. Ad'u ki kan. Tapi kalau nak kita ajak jemput makan, kalau makanan dah ada depan tu senang je. Kita sebut tafadhal, tafadhal. Oh, silakan. Silakan. Silakan, silakan. Ajak makan, Ustaz, sama ya? Ad'u ka. Ada uka. Tengok makan tu untuk apa? Kalau akikah dia ada, dia ada nama dia, makan untuk kenduri kahwin ada, ada ada sebutannya. Kalau makan sekadar kesyukuran pun ada. Okey, kalau makan untuk dapat anak, akikah lah. Ada uki li akikah contohnya. Untuk akikah tu maknanya dia dapat anak lah tu. Tapi kalau kita sebut ada uki lil arus. Saya jemput awak untuk atuk kenduri kahwin lah tu. Lihat arus ibni. Untuk kahwin anak saya contohnya. Arus. Lihat arus. Arus tu makan untuk kenduri. Tapi kalau makan untuk sekadar kesyukuran kan, ma'dubah. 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 Ma'dubah ni makan sekadar kita panggil-panggil makan je lah. Dia tak semestinya kenduri kahwin nanti ada anak baru kita nak panggil orang makan-makan kan. Kadang-kadang kita saya saja nak gathering. So ma'dubah. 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 Kalau nak ajak kawan makan, Ustaz belanja makan kat kedai. Ma'dubah. Tak. kita gitu. Tengok makan tengah hari haya. Ilal Radak contoh kan. Haya Natarada. Haya Natarada. Ataupun tengok nata'asya. Hayya nata'adda, hayya nata'asya. Itu spesifik dah lah. Hayya ala fudu. Hayya tu, tengok kan kalau ha dengan ha. Kalau ha, marilah dengan tenang. Ha. Ha. Tapi kalau dengan ha, marilah dengan cepat. Mari cepat. Hayya, hayya, hayya. Ya. Ataupun haya. Haya mari tapi relax. Oh ada hai. Oh dia dua-dua. Haya bina. Kalau haya bina kan. Itu dengan ha besar tu. Okey, jom kita. Ada makna jom mari cepat. Haya bina. Haya bina mani ta'al. Mari disurah dengan cepat. Haya, haya. Tapi kalau dengan ha lembut tu macam haya ala salah. Jomlah sembahyang. Mari tenang-tenang. Jangan berlari. Hayya. Tapi kalau hayya, hayya ala solah. Ah, sudah kena berlari ke masjid. Bahasa Arab lari sikit. Subhanallah. Baik. Okey, ukhti Rubiah. Ukhti Rubiah. Ni laki eh. Sekarang perempuan ni susah sikit, kita ambil laki je. Dengar. Yasma'u. So jadi yes. Saya dengar awak, awak dengar saya. Yasma'uka. Okay. Asma'uki. Asma'uka. Asma'uka. Asma'utini. Tasma'uni. Asma'uni. Asma'uni. Asma'uka. Tasma'uni. Asma'uka. Saya dengar awak dengar saya. Asma'uni. Asma'uka. Tasma'uni. Tas. Ukhti Asma. Ahabba. No, yuhibbu. Yuhibbu. Yuhibbu.
Okey. Yuhibbu jadi uhibbu. Uhibbuka. Uhibbuka. Uhibbuni. Tuhibbuni. Uhibbuni. Uhibbuka tuhibbuni. Tuhibbuni. Oh, tuhibbuka. Subhanallah. Sekali lagi. Uhibbuka. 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 Tuhibbuni. Tuhibbuni. Suka awak atau suka saya? Tuhibbu. Sahih. Ukti kalsu. Beri. Atau yu'ti. Saya beri awak, awak beri saya. Yu'ti. Yu'ti. Ada ya panjang ujung uti ka di ka awak saya akan beri kepada awak, awak akan beri kepada saya. Beri sebab apa tahu tengok a'ta yu'ti. So yu ya tu kan ganti alif jadi u. Atau ta tu. Kalau fi'il madi tadilah a'taitu. A'taitu ka a'taitani kan. Itu fi'il madi, ini fi'il mudhari. So cantik u'ti ka tu'ti ni. Ukhti Azizah. Tu'ti ni. Beri awak beri saya. Maafkan. Okay. Maafkan. Yasmahu. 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 Haha. Samiha. Yasmahu. Samaha. Yasmahu. Yasmahu. Ha. Asmahuka. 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 Tasmahuki. Tasmahuki. Tasmahuni. Tasmahuni. Saya akan maafkan awak. Awak maafkan saya. Tasmahuka. Tasmahuni. Kan kalau kita sebutkan kalau fi'il amar dia mungkin siapa pun nak guna ismah, ismahni, ismahli, ismahli. Atau no, samihni, samihni. Maafkan saya ni kan, kan kalau kita nak sebut excuse me ni dalam bahasa Arab macam-macam cara. Sama ada sebut afwan. Oh. Atau samih ni. Ni. Oh, ataupun ataupun ma'ziratan. Macam-macam cara boleh. Sebab dia fi'il Ustaz. Ini fi'il mudhari. Pakai alah pakai ni lah, pakai ni. Okey okey. Ni tetap ni. Okey. Asmahuka tasmahuni. Kalau ya tu dengan isim. Ya tu dia. Kan yang saya bagi ni macam yasmahu tu ya tu kan. Ya tu dia sebab dalam kamus atau dalam mana-mana dia akan sebut begitulah. Okey. Ukhti Gaya. Tunggu. Yantaziru. Yantaziru. Ya tu dia eh. Sekarang ni nak jadikan saya tukar alif pada dengan ta nanti. Astaz. Antaziru. Awak antaziru. Awak atas taziru. Nana, antaziruka. Antaziruka. Antaziru. Antaziruni. Antaziru. Jamin. So antaziruka. Tanzir. Antaziruni. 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 Baik, Ukhti Sarima. Saya sebut awak, awak sebut saya. Zakara yazkuru. Azkuruka. Azkuruka tazkuruni. Tazkuruni. Kan Allah sebut kan? Allah sebutkan fazkuruni azkurkum. Itu dia. Fazkuruni azkurukum. Ingatlah kepadaku, aku ingat kepada kamu. Surah Bakarah ke surah apa tak ingatlah. Kan fazkuruni ru tu sebab ramai kan? Kamu ramai-ramai ingatlah kepadaku. Azkurukum. Nescaya aku akan ingat kepada kamu. So tu dia.
Ingat, zakara yazkuru. So, azkurukah tazkuruni? Sahih. Ukhti Arifah. Paham? Fahima yafhamu. Fahima yafhamu, ya. Okay. Afhamu ka? Tafhamu ni. Ni, cantik. Ukhti Sharifah, tolong. Yusa'idu. Sa'ada. Yusa'idu. Ada panjang ni. Yusa'idu. Saut, saut, saut. Suara. Suara. Okay, kalau you kan. Ya tukar kepada alif. Baris hadapan ya. Kekal. Yusa'idu. Okay. Yusa'idu. Yusa'idu. Itu kepada awak pula. Ya. Saya tolong awak. Saya akan tolong awak. Syahiduka. Sorry. Usahiduka. Sorry. Usahiduka. Usahiduka. Saya tolong awak. Usahiduka. Usahiduka. Usaiduni. Saya tolong awak, awak tolong saya. Usaiduka, tusaiduni. Ukhti Nuraida. Saya bawa awak, awak bawa saya. Okey, Hamilah Yahmalu. Ahmaluni. Sebab dia yahmalu kan? Yahmalu. Ahmaluka. Tahmaluni. Sahih, ukhti Nurzia. Yahmadu. Puji. Yahmadu. Ahmaduka. Tahmaduni. Saya puji awak, awak puji saya. Ustaz nak tanya ya, Ustaz. Tadi Ustaz kata yasmahu, maaf ya, dia memaaf. Samiha yasmahu, okey? Maaf. Samiha. Samiha yasmahu. Excuse me itu ismahuli. Nak sebut maafkan kan dalam bentuk fi'il amar samihni atau wazan fa'ala yufa'ilu pun boleh atau guna fi'il amar ismahli. Ismahli. Kalau ismahli izinkan saya. Ismahli. Fi'il amar kan? Ismahli. Ya lau samahti, Oh, fi'il amar tu fi'il madhi pula. Kalau awak telah memaafkan. Okey. Lau samahta kan? Betul. Tengok kan dah macam-macam dikeluar. So sekarang ni lau samahta kalau kita boleh terjemahkan begini. Saya rasalah yang terdekat. Kalau awak tak keberatan. Lau samahta. Sebab gini, lau samahta kalau awak telah maafkan. Kan tutar-tutar tu kan? Okay. Kalau awak telah maafkan. Sebab samih ni, samaha tu, maafkanlah. So, lau samahta. Uridu. So, dekatnya dalam bahasa Melayu, kalau awak tak keberatan lah. Macam kan, datanglah ke rumah saya, lau samahta. Macam orang kadang-kadang orang Arab minta dia tolong-tolong. Lau samahta. Kalau awak tak keberatan lah. Yang ni madi, lau samahta madi yang maafkan saya atau izinkan saya kan? Amar. Fa'il amar. Samih ni amar juga tapi bentuk dia fa'ala. Ismahli. Macam tengok izinkan saya nak bercakap benda ni, saya nak beritahu benda ni. Okey. Ismahli an atakallam hadzal mawdu'. So izinkan saya nak cakap benda ni. Contohnya lah dalam konteks macam
Izinkan saya datang rumah. Ismahli an ati bil bait contohnya. Ismahli an apa-apalah. Ismahli. Datang ke rumah pula. Ismahli. Ta mihni tu sin ada alif. Anta canai lah contohnya. Ismahli. Ah, fi'il amar. Ismahli. Ismahli. Sa-sa-mihli. Sa-sa-mihni. Samihni. Kalau gitu maafkan saya lah, confirm maafkan saya. Samihni. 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 Daripada samaha lah, yang penting samaha. Kita pernah dengar kan orang sebut tentang sahibul samaha, sahibul fadilah. Sahibul samaha daripada samaha lah. So terjemahannya saya rasa yang lebih dekat tu orang yang yang memiliki kemaafan atau orang yang berjiwa besar. Macam persilakan sahibus samaha yang memiliki ilmu yang luas. Samaha ni macam berjiwa besar, tak mudah marah, pemaaf. So sahibus samaha. Masya-Allah. Okey, masih Ustaz. Baik, tadi siapa dia tadi? Saya sudah, saya. Ukti musta'inah. Sudah. Sekarang. Baik, tunggu, intazara yantaziru. Saya tunggu awak, awak tunggu saya. Intazor. Fi'il amar. Yantaziru. Fi'il mudhari. Yantaziru. Antaziruka. Tantaziruki. Tantaziruni. Tantaziruni. Antaziruka. Tantaziruni. Sahih. Ukhti Nurmah. Aha. Aja yu'allimu allama yu'allimu yu'allimu yu'allimuka tutup suara tu macam mana boleh tutup yu'allimuka. Okay. U'allimuka tu'al Latin Street. Aha, okey. U'allimuka tu'allimuni. U'allimuka tu'allimuni. Sahih. U'allimuka tu'allimuni. U'allimuni. Tu'allimuni. U'allimuni. Sahih. U'allimuni. Taib ukhti Nurzi. Kenal Arafah ya'rifu ya'rifu Arafah Arafka ya'rifu pakai ya'rifu Arafah ya'rifu a'rafa tengok saya sebut ya'rifu ya'rifu jadi a'rifu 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 a'rifuka ta'rifuki ta'rifuni ta'rifuni sahih a'rifuka ta'rifuni sahih a'rifuka ta'rifuni sahih ukhti Sarima sudah ukhti Rozi apa itu se? Okay, saya panggil awak, awak panggil saya. Nada Yunadi. Yunadi, Yunadi, Unadi. Unaduki, unaduka. Unadi, unad, unadika. Nada, sekejap. Nada, yunadi. Yunadi, unadi. Oh, unadika. Tu, tan, tak. Tuna. Tunadi, tunaki. Tunadini. Tunadini. Unadika. Tunadi. Sahih. Okey, okey. Nada Yunadi ni dengan makna panggil macam ya fulan,
Tal, tal. So, ya, ya fulan tu huruf dia panggil kalau huruf nida, katakan ya tu kan. Ya tu huruf nida. So panggil apa panggil? Nada yunadi. Oh, panggil. So unadika, tunadika. Tapi tu ta'al, ta'al tu panggil juga ke Ustaz? Ta'al. Oh, ta'al tu adalah pernah dengar tak? Isim fi'il. Pernah dengar tak? Dia isim tapi dia dia fi'il tapi dalam bentuk isim, maksudnya dia ada sebiji tu, dia tak ada fi'il madhi mudhari', atau dia ada fi'il fi'il amar, dia tak ada fi'il madhi dan mudhari'. Antaranya amin, amin tu dengan makna perkenankanlah, dia tak ada madhi, tak ada mudhari', dia ada amar saja. Okey, juga apa ta'al, oh ta'al, ta'al tu dengan makna mari, dia tak ada fi'il madhi mudhari', itu hanya fi'il amar saja. Ta'al, ta'al. Ta'al tu marilah, mari, mari, mari. Mari. Adapun nida tu kan kita panggil, ya Muhammad, ya Rasulullah. Ya, ya tu biasanya kalau nak panggil, ya. Dia mesti ada ya. Oh, namun ya tu boleh dibuang sebenarnya. Tapi kita tahu tu adalah memanggil. Panggilan. Macam, Rasulullah. Maksudnya apa? Ya Rasulullah. So, ya, ya tu boleh buang lah. Ya Rasulullah. Jika kita nak cakap unadi nur apa unadika, unadika sahaja. Unadika, unadika. Ada panjang betul. Nada, unadi. Unada, una, unadika. Nada, unadi. Sahaja. Unadi, utunadi. Tunadi. Tunadi ni lah Ustaz ya. Tunadi. Eh, tunadi ni. Tunadi ni. Tunadi ni. Kebetulan nada ni juga kalau kelab. Kelab. Kelab bahasa Arab. Kelab. Kelab apalah. Dia panggil nadi. Oh, nadi. Alif dal. Ya. Nadi. Nadi ni yang memanggil lah isim fa'il kan. Tetapi dia adalah digunakan untuk kelab. So kalau madrasah sekolah pun dia panggil nadi al-lughah al-arabiyah. Nadi al-lughah al-arabiyah. Kita terjemahkan kelab bahasa Arab lah. So nadi. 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 Puan. Nadi. Lepas tu persatuan. Macam ni macam zaman Rasulullah tu dia panggil Darun Nadwah tu kan. Kan kalau kita baca sirah Darun Nadwah sebelah Kaabah tu kan. Yang tempat kafir Quraisy kumpul dulu. Tempat yang sa'i tu. Di sebelah tu. Sebelah Darun Nadwah. So Nadwah tu daripada Nadi lah juga. Kelab. Darun Nadwah. Nadwah. Baik. Okay, sekarang ni ada masa sikit kita rambang-rambang saja. Apa dia yang ada di di mana? Cuba kita tengok apa dia yang kita ingat. Di ada di rumah, ada di hospital, ada di bandar, ada di mana? Ukhti Rubiah, maza mawujud fi al-bayt? Di ada, rumah ada, fi al-bayt? Fi al-bayt, mawujud al-kursi, kursiun. Kursi, jenis kursi. Kursi, kursi wa al-bab. Dia bila al-bayt dah mulakan, tengok bila mula dengan fi kan? Fi al-bayt, kursi, wa bab. Bila mula ayat dengan fi, benda-benda yang selepas pada itu tak perlu ada alif lam. Tetapi kalau kita pusingkan dia, kena ada alif lam. Al-kursi fil bait. Al-bab fil bait. Semua mubtada khabar biasalah. Tapi kalau kita pusing dia, khabar dulu baru mubtada, tak ada alif lam. Sekali lagi, fil bait. Fil bait. Fil bait. Kursi. Kursi. Mawujud tak sebut. Okay. Fil bait, kursi. Wa bab. Wabab. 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 Maktab. Maktab. Jamil. Ukhti Asma. Maza fi... Maza fi... Matbakh. Maza fi matbakh. Maju... Dengan apa, Ustaz? Pinjan. Pinjan. Pinjam. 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 Pinjam.
Pi mataba. Break. Kawan. Kub. Satu lagi. Hua. Hua. Piring. Periuk apa tu? Ya. Ini rasanya Fijian enggak. Okey, ya, Priok Kidr. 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 Jamin. Ukti Kalsum. Cukup tiga. Maza maujud fi fi hammam. Hammam. Apa ada dalam bilik air? Maza maujud. Sabun. Fi hammam. Fi hammam. Sabun. Fi hammam sabun. ماذا في حديقة؟ في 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 الحديقة سجارة سجارة و الزهرة زهرة و زهرة و apa bangku kursi bangku kursi sama wa kursi ataupun kan kursi disebut juga sebagai maq'ad. Tempat duduk. Maq'ad tempat duduk lebih kuranglah. Maq'ad. Baik, ukhti Gaya. Maza fi maza fi al-qaryah? Kampung. Okay, fi al-qarya orang kampung. Fi al-qarya ahli qaryah. Hadiqah. Hadiqah. Wa orang kampung ahlu qaryah ahlul qaryah wa zauj zauj sahih ataupun adik-beradik apa dia qarabah qarabah kerabat itulah kerabat qarabah qarabah panjang qarabah qarabah ukhti arifah madha fi al matar al-matar orang musafir safari musafirun musafir musafir teks di lapangan terbang ada teks selesai lapangan terbang amat tor dah tairah ke terbang okey afirun kedai dukan ataupun kalau tu dia dah macam pasar kan boleh sebut suq pun boleh suq ataupun bengkel kecil-kecil tu dia panggil baqalah baqalah gerai-gerai kecil tu ke baqalah baqalah kau panjang baqalah taksi hari tu ustaz taksi oh lah ah ada sadah ya dekat bako tu? Ada sadah. Bako lah. Bako. Sahih. Ukhti Sharifah, mada fi al-mustashfa? Hospital. Mustashfa. Fi al-mustashfa. Mustashfa. Doktor. Tabib. Tabib. Okay, orang sakit mardo. Mardo. Kalau seorang sakit marid. Okeylah, marid. Mardo. Kalau ramai orang sakit mardo. Mardo. Pesakit. Pesakit. Ah, pesakit.
Mardoka Allah sebutkan wa in kuntum mardo au ala safarin. Oh, wa in kuntum mardo, jika kamu ramai kan, mardo sakit. Tapi kalau seorang marid. Oh, marid. Tapi kalau ramai mardo. Satu lagi. Wa katil. Sarir. Wa sarir. Sahih. Sarir katil. Sahih. Sahih. Ukhti Nur Aidah, madza fi madza fi suq? Dajah aja. Lama. Daging. Laham. Okay. Laham. Wah. Wafilfil. Wafilfil. Sahih. Ukti Nurzia. Mas. Sahih. Alhamdulillah. Sini. Ah, sini. Ukti Nurzia. Maza fi... Maza fi al-Madinah. Al-Madinah, bangunan apa? Bina. Itu satulah, kalau nak sebut banyak pun boleh, satu pun boleh. Bina. Kalau banyak mabani. Tapi kalau sebut satu bina pun okey. Bina. Hafilah. Hafilah. Wah. Hafilah. Pejabat. Taksi pejabat idara. Okay, idara kan kalau macam banyak kan idara. Okay. Ukti Musta'inah, maza fi Makkah? Fi al Makkah. Makkah tak ada alif lam. Sentiasa tak ada alif lam. Madinah ada alif lam. Makkah. Bina. Apa tadi yang jamak tadi? Mabani. Mabani. Di Makkah mabani. Wa funduk. Wa mat'am. Wa Masjidil Haram. Sahih. Satu lagi. Saya tunggu itu. Sahih. Ukhti Nurzi, maza fi ghabah? Fi ghabah. Fi ghabah. Fi ghabah mawujud haiwan. Syalalah. Syalalah. Oh. Okay, wah. Mawujud syajarah. Syajarah. Binatang. Haiwan. Haiwan. Haiwan sahih. Ukhti Sarimah. Maza fi mat'am? Fi mat'am. Di mat'am. Restoran ni dah puas ni. Restoran. Di mat'am. Arus. Arus. Wah. Wa kursi. Tukang masak. Wah. Wah, tukang masak. Tobah. Sahih. Tobah. Ukhti Nurmah. Maza fi al-fasl? Maza fi al-madrasah? Al-madrasah. Kalam, di madrasah, kalam, saburah, kursi, wa kursi. Belajar, wa? Wa, madrasah, talib. Sahih, talib. Ukhti Rozi, maza fi al-masjid? Baik, Ustaz. Fi al-masjid. Mawujud kubah. Kubah sahih. Gharbatul jenazah. Sahih. Hammam. Sahih. Wa mimbar sahih. Oh, wa mimbar. Sahih. Naam. Kubah betul tadi sebutan kubah sahih. Kubah. Baik, ila huna. Barakallahu fikum. Naam, afwan, ta'akhartu, nasi. Ya, Pak Ustaz. Syukran.
Syukran. Syukran. Assalamualaikum. Okey, ambil gambar yang bersedia. Bersedia. Tadi tak bersedia. Tuan Haji Ramli dengan Tuan Haji Hamzah. Gambar, nak ambil gambar. Tunggu sekejap. Oh. Okey, senyum-senyum. Satu, dua, tiga. Okay, thank you. Thank you. Syukran. Jazilan Ustaz. Syukran. Assalamualaikum ya Ustaz. Waalaikumsalam. Kaifa hal ya Haj? Alhamdulillah. Assalamualaikum. Ahlan wa sahlan. Insya-Allah jumpa lagi. Nak keluar insya-Allah. Okay, nak keluar. Ustaz dah jadi host dah. Baik, syukran. Okay. Hai Hamzah, kaifa haluk? Alhamdulillah, ana bikhair. Aina anta? Ana fil bait. Fil bait inshallah. Alhamdulillah, ana fil bait aidan. Masha Allah. Wa ana aidan. Kulluna fi buyutina. Alhamdulillah. Nak keluar ni. Macam mana nak keluar? Leave dulu. Lepas tu leave. Nanti saya maju waktu tu. Leave dulu eh. Tunggu. Kaifa al-jaw fi Sungai Buloh ya Ustaz? Al-jaw guyum. Guyum. يعني ليس حار ليس بارد ليس بحار ليس ببارد هنا الحمد لله جميل استاذ ما شاء الله قد ادى المسرى ايضا جيد جدا مشمش ما شاء الله الحمد لله في مكاني هارون حار الله اكبر نعم الله اكبر امس الجو كان حارا يب Huna aidan. Ustaz, bila nak guna muharraran itu dah wazan dia kan daripada harrara yuharriru tahrir dia buat tahrir tu dia bukan dengan makna panas itu dengan makna memerdekakan. Oh okey, pernah dengar tak Hizbut Tahrir? Dengar. Hizbu maksudnya parti pembebasan. Saya tengok Hizbu Tahrir kat mana eh? Kat sini pun ada Hizbu Tahrir. Astagfirullah, saya dah fikir Palestin apa mana kan. Okay, Hizbu Tahrir tu daripada harrara yuharriru tahrir dia telah membebaskan, dia akan membebaskan pembebasan lah. Okay, muharrir muharrara. Maf'ul lah Ustaz. Maf'ul lah. Isim maf'ul. Muharraran fataqabbal minni kan dekat doa tu kan. So lepaskan dah dia macam Nabi Isa tu kan. Macam mana doa dia? Muharraran fataqabbal minni. Inni u'idhuka biha wa dhurriyyataka minas syaitan. Lupa dah. Sebab tu kalau macam bebas kan. Hur. Anta hur. Awak bebas. Kebebasan hurriyah. Oh, orang nama hurriyah tu, kebebasan. Hurriyah. Kalau kepanasan hararah. Ah, tu kepanasanlah hararah. Hararah. Masalah kepanasan ams kanatil hararah syadidah. Ams kanat al hararah syadidah. Semalam kepanasan sangat-sangat. Hararah syadidah. Macam juga temperature lawan hararatul yaum, temperature itu. Oh, temperature tu hararatul yaum. Dia sebut dia pakai hararah juga.
suhu lah, suhu. Macam macam disebutkan kam hararatu kam hararah fi Pakistan. Kam hararah fi Pakistan. Berapakah temperature suhu kah suhu di Pakistan? Suhu hararah. Sekarang ni musim apa? Oh, panas sekarang ni. Eish, sejuk nak kepanas lah. Sejuk nak kepanas. Okey, kata tapi kalau macam yang panas, har. Isim fa'il tu, harun. Harun. Macam dia punya percakapan dia tu, mungkin dia cakap kasar ke. So, percakapan dia panas lah. Kalam har. Oh, boleh, Ustaz. Kalam har. Isim fa'il, kalam har. Masya Allah, kalam muka kalamun harun. Kalam muka sabdu. Kata-kata yang panas. Isim fa'il fa'in harun. Macam dol. Tengok kan? Dolun. Seorang. Isim fa'il tu. Dolun. Kalau ramai dolun. Dolin. Kalam muka har. Kalam muka har. Cakap awak panas. Mungkin dia ada provok ke maki ke apa kan. Percakapan yang tak sesuai ke. So, kalam muka har. Boleh. Akhbar har boleh tu, Ustaz? Boleh. Akhbar har. Alium nanti akhbar harun. Berita panas. Masya Allah, macam kita sebutkan. Alain, Masya Allah. Muzmakli, alain har. Harun. Dia ada sabdulah. Harun. Harun. Ha alif roh. Sahih. Itu bentuk-bentuknya lah. Jai. Kalau muka hal. Tapi kalau kita nak sebut panaskan, macam panaskan nasi atau pemanas, itu dia panggil sakhona. Sakhona. Orang guna juga. Kalam sakhin. Sakhona. Sehingga pemanaslah apalah itulah. Musakhin daripada sakhana yusakhinu taskhin. Kita sini mungkin sebab tak ada musim sejuk, tak adalah pemanas-pemanas tu. Tapi di hotel kan ada yang air panas tu kan. So maksakhin. Maksa. Wujud majud maksakhin sakhin. Sakhin tu isim fa'il lah, fa'il. Tadilah ada air panas. Sakhin. Pemanas musakhin. Musakhin. Kalau aircon Ustaz? Kalau air condition tu. Itu mukayyaf. Mukayyaf. Nah, tu daripada apa tau? Kayyafa. Kaifa haluka. Oh. Kaifa tu kan. So, kaifa tu kan. Baik. Kaifa tu bagaimanalah kita katakan. Ya. Yeah. So, tetapi tau dia mushtaq. Dia diambil daripada kayafa tu, dijadikan fa'ala. Kayafa yukayifu takyif mukayif mukayif. Okey, yang penting mukayif tu ikolah. Cuma dia ada satu lagi yang macam kita kena pandai-pandai bawa diri atau menyesuaikan diri. Daripada kayafa juga bentuk tafa'ala. Takayyafa. Takayyafa ya takayyafu takayyuf. So kalau kita nak kita memudahkan kan, kita mesti kena menyesuaikan diri. Membagaimanakan menyesuaikan dirilah. Macam ya aku orang kata coronavirus tu kan dia boleh menyesuaikan diri dia tu. So corona hadza yani ya takayyaf. Dia pandai nak menyesuaikan diri. Kalau dialah ataupun insyaallah anta tazhabu huna anta insyaallah anta tatakayyaf. Tatakayyaf awak akan menyesuaikan dirilah. Tatakayyaf. Akan pandai bawa di masalan anta huna la budda alayka an tatakayyaf. Kamu di sini mestilah kamu menyesuaikan diri. Kena pandai-pandai bawa di. Alayka ke atas kamu atau kamu mesti alayka an tatakayyaf. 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 Tapi bahasa Melayu pakai dah yang bagaimana-bagaimana tu kan. Kaifiat. Kaifiyah. Kaifiat. Kaifiat. Kaifiat tu lah daripada kaifah juga. So macam mana nak
buat ni macam no, kaifiat dia macam ni. Kaifiat dia tu cara dia lah. So, daripada kaifah juga, bahasa Melayu dah pakai juga kaifiyah. Tengok kan orang Melayu sebut kaifiat, kaifiat. Tapi kalau kita kaifiat dah belajar bahasa Arab, kita sebut kaifiyah. Oh, dia sebut lain dah sikit. Kaifiyah. Itulah orang belajar bahasa Arab, dia akan, dia sebut tu Arab punya dah. Ni dia punya kaifiyah dia. Kaifiyah. Itulah yang kata nanti orang-orang yang bahasa Arab, dia akan terkesan dengan bahasa Arab dia tu. Kaifiyah. Dia tak sebut kaifiat lah. Kaifiyah. Ada maksud lain untuk kaifiat? Kaifiyah. Alhamdulillah sama dengan yang bahasa Melayu kita, macam kaifiah-kaifiah tu kan, orang sebut dia punya macam mana, kaifiat dia macam mana, cara dia kan, sama. Kaifiyah tu salah. Masalah kaifiyah tu salah at-tarawih. Cara semayang tarawih. Dia jamak. Kita kan tanya, ya, kaifiyah tu, kaifiyah tu macam bagaimana? Tak jamak lah. Macam kita nak guna perkataan kaifiyah. Kaifiyah tu kan? Kaifiyatun. Macam kita tanya, ya ustaz, kaifiyah tu solah at-tarawih? Tak boleh. Macam mana kaifiyah solah at-tarawih? So, kaifiyah. Macam ni. Ustaz nak cakap saling memaafkan macam mana ustaz? Tadi saling tu kan wazan tafa'ala. Tafa'ala. Tasamaha ya tasamahu. Saling mendoakan. Oh, saling mendoakan tada'a. Ya tada'a. Jadi guna tafa'ala juga. Tafa'ala juga. Tafa'ala. So kita boleh sebut gini, insya-Allah na tada'a. Tada'a. Na tada'a insya-Allah. Tafa'ala ya ustaz. Tafa'ala. Kalau saling tolong menolong, ta'awun, takaful. Saling memaafkan, tasamuh. Tasamuh. Saling memahami, tafahum. Tafahum. Saling mendoakan, tada'a. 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 Itu saya dapat terdengar daripada seorang ustaz Indonesia, masya-Allah dia sebut. Ana saya kata udung oli ya ustaz, udung oli. Dia pun sepatah dia bagi. Nah tada. Masya-Allah boleh guna rupanya. Macam tu boleh buat macam tu. Faham jadi tapi tak sangka dia boleh olah sampai macam tu. Macam kita dengar bahasa Melayu atau bahasa Indonesia kan. Tak sangka dia boleh buat perkataan tu jadi macam tu. Bahasa Malaysia atau bahasa Melayu, bahasa Melayu. Tapi itulah bahasa. Dia boleh olah sampai jadi macam tu punya. So, simple, bahasa Arab kan? Pun kalau kita pandai guna, dia boleh jadi macam tu. Jadi lebih ringkas lah ya? Lebih ringkas lah jadinya. Macam jadi dulu lebih ringkas. Dulu kita kata akal tu futur apa tu akal tu al-asya' rupanya ta'asyai tu. Ta'asyai tu. Dia boleh macam tu. Ta'asyai tu. Masya-Allah. Sahih. Baik, al-an nati ila tamrin ala auzan atas wazan-wazan. Naam. Ukhti Nurziah. Darasa ala wazni tafa'al. Tafa'ala. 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 Tadarasa. Tadarasa. Ya tadarasu. Tadarus. Mutadaris. Mutadaras. Mutadaris. Mutadaras. Jamin. Sahih. Saya sekarang sedang bertadarus. Al-an atadarasu. Atadarasu. Saya sekarang dalam tadarus. Al-an
Ana tadarus. Ana fi tadarus. Oh, ana fi. Fi tadarus. Kalau guna masdar, jangan terlupa fi. Al-an ana fi tadarus. Fi tadarus. So, al-an ana tadarus tu cantik. Al-an ana fi tadarus. Ada alif lam, Ustaz, untuk tadarus. Dia bolehlah. Ana al-an nahnu fi at-tadarus. Saling belajar kan? Saling belajar apa? Saling baca apa? Saling baca Quran lah. Di situ. Pakai alif lam. Ala nahnu fi at-tadarus. Sahih. Baik, ukhti musta'inah. Huruf asalnya qabila. Ala wazni istaf'ala. Istaf'ala. Istaqbala. Istaqbala. Yastaqbilu. Istiqbal. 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 Mustaqbil. Mustaqbal. Mustaqbil. Sahih. Saya telah menyambut atau menunggu. Istiqbal tu. Istiqbal tu. Sahih. Istiqbal tu. Istiqbal tu. Ini pada masa akan datang. Pada masa yang ditunggu. Pada masa yang didatang. Hada. Fi. Fi. Hada. Fi. Al. Ada al Ustaz ya. Hada. Fil. Fi mustaqbal. Bel mustaqbal. Fi'il mudhari' itu kan fi'il mustaqbal. Oh. Pernah dengar tak? So, mudhari' ni apa? Istilahnya. Al-fi'il al-mustaqbal. Hada al-mustaqbal. InsyaAllah. Di zaman yang mustaqbal, pada zaman akan datang. So, pada zaman akan datang. Zaman yang akan dihadap. Mustaqbal lah. Tapi kalau kita yang menghadap, insyaAllah kita semayang menghadap kiblat. InsyaAllah nusalli mustaqbilin al-qiblah. Mustaqbilin itu maknanya menghadap juga. Ana usalli mustaqbilan al-qiblah. Saya semayang dalam keadaan menghadap kiblat, mustaqbilal kiblat. Mustaqbilan. Taib ya Haj Hamzah. Baik Ustaz. Qabala juga. Ala wazni tafa'ala. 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 Taqabbala. Taqabbala yataqabbalu. Taqabbala yataqabbalu. Tafa'ala yataqabbalu. Taqabbala yataqabbalu. Taqabbul. Taqabbul. Masya Allah. Taqabbul. Mutaqabbil. Mutaqabbal. Taqabbal. Saya telah terima. Taqabbaltu. Dia sebutkan taqabbalallahu. Semoga Allah terima. Taqabbala. Allah telah terima. So, semoga Allah. Taqabbal. Sebab itu doa. Jaid. Ya Haji Ramli. Qabila juga ala wazni fa'ala. Fa'ala. Qabila. Qabbala. Qabbala yataqabbalu. Qabbala yuqabbilu. Fa'ala. Ada sabdu. Qabbala yuqabbilu. Ustaz ya? Qabbala yuqabbilu. Taqbil. Taqbil. Mutaqabbil. Mutaqabbil. Muqabbil. Muqabbal. Dengan makna cium. Oh. Qabbala. Macam takbil Hajarul Aswad. Mencium Hajar Aswad contohnya. Qabbala cium. Ha, cium. Qabila. Oh, qabbil. Qabbala. Dia qabbil dengan qabbil. Qabbala yuqabbilu. Qabbala yuqabbilu. Fa'ala yufa'ilu taf'il. Qabbala yuqabbilu taqbil. Taqbil. Mutaqabbil. Mutaqabbal. Muqabbil, muqabbal. Muqabbil, muqabbal. Masya Allah. Tapi tadilah tu dengan makna cium lah. Sahih. Tayyib Ukhti Nurzi.
ala harfi, ala hurufi, hasuna, tafa'ala. Hasuna, tafa'ala, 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 hasuna, tahassuna, tahassuna, tahassuna. Tahassana ya tahassanu tahassun mutahassin mutahassan saya telah makin baik tahassun tu tahassan tu tahassana kan tahassan tu tahassan tu tahassana ya tahassanu tahassantu. Daripada sakit, kalau sakit tiba-tiba dia dah elok dah. Alhamdulillah tahassantu. Tahassantu. Ukhti Nurzia. Hasana juga ataupun hasuna juga. Kalau madhi mudhari' tanpa ada mazid, tanpa ada acuan tadi, hasuna yahsunulah. Hasuna yahsunu. Tapi ini ada acuan. Fa'ala. Fa'ala hasana ya hasana fa'ala hasana yuhassinu tahsin muhassin muhassan ini perelokkan saya telah perelokkan bacaan saya perelokkan hasantu. Mm-hmm. Bacaan saya. Tu qiraati. Qiraati. Hasantu qiraati. Nabi sebutkan hassinu. Hassinu. Aswatakum ataupun zayyinu. Mm-hmm. Relokkan bacaan Quran. So has tahsin, tahsin orang sebutkan tahsin. Ya. Tahsinul Quran. Tahsinul Quran. Tayyib ukhti musta'inah. Tabi'a. Tabi'a. Ifta'ala. Ifta'ala. Ittab. Istaf'ala ustaz ya. Ifta'ala. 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 Ittaba'a. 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 Yattabi'u. Ittiba'a. Ittiba'a. Mutabi' mengikutlah ikut kan Nabi Al-Nabi sebut kan macam mana ayat tu in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni fattabi'uni so, macam Nabi kan kita alaina bil ittiba' alaina bi ittiba'in nabi mengikut nabi kalau saya telah ikut awak ittaba'tuka ikutlah saya ittaba' ittabi'ni sahih ya Haj Hamzah baik Taba'a juga wazan fa'ala. Fa'ala. Tafa'ala. Taba'a. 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 Bentuk dia fa'ala. Fa'ala. Taba'a. Yuta biu nanti mutabaah mutabaah mungkin perasaan kok kalau kita kalau kawan kita ataupun ada je yang orang yang mendengar percakapan saya akan sebut syukran ala husni al mutabaah
Mutaba'ah. Mutaba'ah itu macam mengikuti perkembangan. Mengikutilah tapi bukan mengikuti membuntut ikut belakang, tapi mengikuti perkembangan contohnya kan. So dia panggil mutaba'ah. Daripada taba'ah yutabi'u. Masalah kalau saya telah mengikuti, saya telah taba'tu al-akhbar fi di mana? Saya telah mengikuti. Tu taba'tu al-akhbar. Taba'tu. Sahih. Naam. Ya hajrami. Halala. Halala. Ala wazni fa'ala. Halala yuhallilu fa'ala yufa'ilu fi'alun. Tahlil. Halala yuhallilu tahlil. Mutahallil. Muhallil. Muhallil. Muhallal. Pasal sih guna perkataan ta, Ustaz? Okay, fa'ala yufa'ilu taf'il kan? Itu kalau haram. Kalau halal, menghalalkan. Oh. Baik. Ya, Ukhti Nurzi. Halala juga. Halala juga. Istaf'ala. Istaf'ala. Ayat dia apa buat dia? Halah. Halah. Halala. Istahala. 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 Yastahilu. Istihal. Mustahil. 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 Mustahal. So, mustahil tu bahasa Arab juga. Oh, mustahil. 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 Istahala. Hadza mustahil. Naam. Halal. Kita tasrik gini baru kita jumpa ke tak, kita tak sangka kan. Halal sendiri apa makna Ustaz? Macam halala kan, menghalalkan. Menghalalkan. Ataupun halla yahillu ni masuk. Dia ada dua makna. Halla yahillu, hulul. Halla yahillu, halal. Jadi mustahil pula. Kalau mustahil ni benda boleh berlaku maksudnya. Oh, tak halal hey. Dia. Mustahil. Maknanya kalau mustahil maknanya yang halal kan gitu. Ya, macam tak halal. Mustahil isim fa'il kan. Isim fa'il tu mustahil. Ya, daripada mana ya? Mustahil. Istahala yustahilu, istafala yustafilu, istafala yustafilu, istifal, istifalun. Istahala yustahilu, istahila, istahala yustahilu, mustahil. Ya Ustaz, kalau istahala yastahilu, istifal, mustafil, mustafal, betul Ustaz? Mustahil. Okey, mustahil isim fa'il. Istahala. Istahala. Istahala betul lah. Istahala, yastahilu, istihlal. Istihlal. Mustahil. Mustahal. Ada alif ustaz. Istahala. Ada alif. Istahala, yastahilu. Istahala. Mustahil isim fa'il. Isim fa'il daripada istahala. Huruf asalnya halala lah. Tapi kenapa kita kata kalau hadza mustahil mala yumkin wuqu'uhu mustahil tak benar juga tu lah kan mustahil lah sesuatu kalau disebut sesuatu yang mustahil berlaku susah nak berlaku
Tak patut berlaku. Nak truk, nak truk. Dia tinggal lu. Taruh kaya truku. Sebab dia jadi makna pelik tu. Dia tak masuk dengan yang kalau hal kan. Toib. Ukhti Nurziah. Huruf asalnya wafaqah. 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 Ala wazni fa'ala. Wafaqo yuwafiqu taufiq muwafiq taufiq itu maksudnya taufiq hidayah wa taufiq itulah. Wow. Hanya bersamaan. Dia setujui. Taufiq. Sahih. Ukhti Musta'inah. Wafaqa juga. Fa'ala. Fa'ala. Wafaqa. Yuwafiqu. Mufa'ala. Mufa'ala. Muwaqif. Muwaqif. Muwafaqah. Muwafiq. Muwafaq. Terbalik lagi. Muwafiq. Ada alif kan? Muwafiq. Muwafiq. Muwafaq. Muwafiq. Muwafaq. Muwafaqah tu bahasa Melayu itulah. Muwafaqat. Muwafaqat. Ah. Dengan mana setuju? Saling setujulah kan? Muwafaqat. Muwafaqat. Daripada wafaqah, yuwafiqu. Ataupun kalau dalam bab sembahyang, kau sebut. Kita biasa dengar. Muwafiq dengan masbuk kan? Muwafiq yang muwafiq lah. Masbuk. Saya setuju. Ana muwafiq. Tapi ini bukan cerita semayang lah. Saya setuju. Ana muwafiq. Kalau perempuan, ana muwafiqah. Saya sepakat lah, saya setuju. Muwafaqah tu mengikut lah maknanya. Mengikut. Sepakat lah. Tapi benda ni tadilah, kalau saya setuju dengan percakapan, dengan cadangan awak, dengan kata-kata awak. Ana muwafiq bikalamika. Ana muwafiq bira'ika. Kalau perempuan, ana muwafiqah bikalam. Bikalamika, bikalamiki. Asal makna wafaqah tu setuju, Ustaz? Setuju. Setuju. Sebab tu taufiq tu kan, kita sebut billahi taufiq wal hidayah. Dengan Allah lah taufiq dan hidayah tu. Maksudnya Allah nak bagi petunjuk dan nak bagi kita boleh buat. Allah izinkan kita buat. Allah setuju kita buat. Sebab tu dua tu penting. Supaya dapat hidayah, dapat pengetahuan dan boleh buat. Allah setuju kita. Allah izinkan kita. Izinkan kita buat. Sahih. Taib ya Haj Hamzah. Huruf asalnya tayyaba. Tayyib, tayyib. Ala wazni tafa'ala. Tayyaba. Wazan, Ustaz? Tafa'ala. Tafa'ala, tafa'ala. Tatayyaba. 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 Ya tayyib. Oh. Dapat berelok-elok begitu kan. Nah, insya-Allah. Berwangi-wangian. Berelok-elok berwangi-wangianlah. Summa natatayyabu, natatayyabu. Insya-Allah nahnu fi yaumil jumu'ah nazhabu ila qabla an nazhab ila masjid, qabla an nazhaba ila al-masjid, alaina an natatayyab. Alaina an natatayyaba. An natatayyab. So kita naklah berelok-elok berwangi-wangi. Hmm.
Berelok-elok pada hari Jumaat ataupun at-tatayyub, berelok-elok, bersegak-segak. At-tatayyub. At-tatayyub contohnya. Tayyib. Ya Hajar Ramli. Al-ahruf bayana. Bayana. Ala wazni, ala wazni tafa'ala. Bayana bermakna bayan, bayan, jelas. Oh. Terang. Atas tafa'ala. Tafa'ala. Tabayyana ya tabayyanu. Tabayyun. Mutabayyin, mutabayyan. Okay, tu nampak kejap lah ni. Azan fa'ala tu nampak lari sikit. Sahih. Ah, jelas maksudnya. Tabayyun orang sebut. Kena kena tabayyun dulu kan. Tabayyana. Ya tabayyanu, tabayyun. Penjelasan. Penjelasan. Kalau menjelaskan, ah, tengok Ustaz Norzi. Cuba buat. Fa'ala. Bayana juga. Menjelaskan. Ah, ni menjelaskan lah. Fa'ala. Bay, bayana yubayinu tay, tabyil. Tabyin. Tabyin. Mubayin. Mubayin. Mubayan. Wa yubayyinu Allahu ayati wa yubayyinu bayyana yubayyinu Allah menjelaskan menerangkan tapi kalau sekadar jelas penerangan syukran alal bayan bayanlah bayan terima kasih atas penerangan tapi diguna juga bayyana yubayyinu fa'ala yufa'ilu diguna wa yubayyinu Allah Allah terangkan jelaskan lagi. Tapi kalau benda tu jelas dah depan mata, ah tabayyana amami. Tabayyana, telah jelaslah dah hadapan di hadapan tabayana. Saya. Tabayyana. Baik, Ukhti Nurzia, wadaha. Fa'ala. Wadaha, wadaha. Wa. Wadaha, fa'ala. Wad toha you you what you you what the you what the who tau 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 di tau di tau di mu what mu what the what the what the what the ha Waduh hawat. Waduh lah. Jelas. Tapi ni dengan mana tambah menenangkan juga lah. Oh, menjelaskan. Menjelaskan. Dan taudih. Atas jelasannya. Taudih. Syukran ala taudih. Syukran ala al-bayan. Itu semua dengan makna lebih. Terima kasih atas penjelasan, penerangan. Penjelasan taudih. Syukran ala taudih. Yeah. Syukran ala taudih. Awak telah jelaskan untuk wadah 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 ta li wadah ta li li untuk saya wadah ta wadah ukti musta'inah raja'a fa'ala raja'a yuraji'u muraja'ah muraji' muraja' atau satu lagi ala wazni istaf'ala istaf'ala istar istarja'a yustarji'u yastarji'u istirja' mustarji' mustarja' mustarja' mustarja'. So, istarja' istarja' istirja' ni kan? Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Itu istirja'. Mengembalikan. Mengembalikan maksudnya kita kan bila ada kematian ke kita ingat ke Tuhan lah. Kembalikan benda tu kepada Tuhan kan? So, kata-kata inna lillah wa inna ilaihi raji'un kalau
kalau diringkaskan kalimah istirja. Ataupun kalau disebut kalimah basmalah, apa dia tu? Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau kalimah hamdalah. Alhamdulillah. Pujian. Kalimah istirja. Innalillah. Innalillah. Kalimah hawqalah. La haula wala la haula wala. Nah, so itulah dia pengiringkasan bahasa Arab pun ada juga bahasa modern lah tu. Baru tahu kalimah ada kalimah istirja. Istirja. Istirja tu innalillah. Istirja. Dia bukan apa, ada yang basmalah tu kan. Basmalah tu bismillah, sebutlah bismillah. Insya-Allah nabda bi bismillah, tapi nabda bi basmalah. Lepas tu tak sebut dah bismillah, basmalah gitu ya. Sebut dah bismillah. Kita mulakan dengan bismillah, tapi ringkasan tu dia kalau basmalah jadi apa tak jadi apa pun. Basmalah tak ada, tak ada makna ya. Basmalah. Tak ada makna, ringkasan dah. Nak sebutnya insyaAllah nabda bi bismillah, nabda bismillahirrahmanirrahim. Baik. Ya Haji Hamzah. Alafa. Oh, sana. Alafa. Ala wazni fa'ala. Alafa yu'allifu. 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 Ta'lif. Ta'lif. Mu'allif. Mu'allif. Mu'allaf. Mu'allif. Mu'allaf. Sahih. Alafa tu jina lah. Menjinakkan. Jina. Jina. Kita mungkin pernah dengar mu'allaf yang dijinakkan. Oh, sahih. Allah. Oh. Mu'allif, mu'allaf. Tetapi Allah, dalam konteks lain, mu'allif ni juga, mu'allaf tu tadilah orang baru masuk Islam kita katakan. Tetapi kalau dalam istilah lain, kalau mu'allif, bukan mu'allaf, mu'allif. Itu adalah pengarang. Pengarang. Kalau ditanya siapa, siapa pengarang ni? Man mu'allif? Man mu'allif? Mu'allif. Okey, timbul soalan. Tadi kan mana alif, kalau orang nama alif tu dengan mana alif tu jinak. Hadha haiwan alif jiddan. Hadha haiwan, binatang ni jinak lah. Okey, alif tu jinak lah. Okey, cuma mu'allif tu yang menjinakkan tu. Jadi yang menjinakkan. Macam mana diberi nama kepada atau digunakan pengarang. Kepada pengarang. Ia ibarat pada perkataan atau huruf-huruf. Kalam-kalam. Kalabu, liah. Kata perkataan tu, ini falsafah lah ni. So dia ambil susu-susu jadi dalam satu baris, satu ayat tu jadi jina. Elok kita boleh tahu. Jina. Dia jinakkan perkataan. Dia jinakkan perkataan. Ibarat perkataan tu berterabur liar begitu, dia ambil di susu duduk dalam satu baris. Tapi jangan digunakan. Untuk penulis. Jadilah mu'alif. Jangan digunakan kot. Dia falsafah lah tu. Falsafah. Oh, dia memang ha, kalau pengarang memang mu'alif Ustaz ya? Ah, mu'alif, man mu'alif. Saya tengok kitab semua disebut al-mu'alif, pengarang kitab lah tu. Mu'alif. Disebut juga sebagai musannif sama, ataupun mu'alif. Dia tak ada mukatib ke tak? Tak ada Ustaz ya? Katib, disebut katib. Katabah. Mukatib tak? Ha? Kalau katabah yukatibu mukatabah tu kan, itu dah mana lain. Kalau kita nak guna itulah, tapi... tengok ni contoh sini ya. Kalau nampaklah ni ta'lif Fuad Ni'mah Kawaid al-lughah al-arabiyyah. So ta'lif,
Ta'lif tu daripada alif ayu alifu ta'lif lah. Karangan. Karangan. Buat ni amah. Ataupun di sengah-sengah dia tulis mu'alif. Karangan. Ta'lif. So, ta'lif tu karangan. Daripada, itu kamus ke Ustaz? Ya, tak. Ini bukan. Ini buku Nahu. Nahu dan Sorok. Tapi dalam bentuk PDF. Sekarang ni Allah Akbar, orang bagi buku punya lah banyak kat saya. Nak kena buat maktabah lagi, tak tahu kat dinding mana pula nak buat. Dah ustaz-ustaz dah tak mau kitab lah ni. Ustaz-ustaz dia pakai PDF. Saya pun duk kempen-kempen juga ke kawan-kawan tu kan. Dia beli kitab di Mesir, wah, ribu-ribu habis. Tak apalah, baguslah. Sekali saya kata cuba beli iPad, nak kitab apa, download je. Dia try-try lah tu kan. Nah, kata tak mau beli lah. Lepas tu buku-buku tu nak bagi ke saya pula. Kata. Tapi semua tulisan Arab Ustaz. Tambah buku Arab lah. Kan? Bagus lah buku tu. Tapi dah satu tajuk tu. Macam Tafsir Al-Munir tu. Ada dah berapa naskah, banyak sangat lah. Saya pun tengah-tengah cari juga siapa dia Ustaz-Ustaz nak buku kan. Madrasah ke. Bagi-bagilah. Cuma tadilah. Setengah-setengah buku susah nak dapat. Tapi dalam internet ada. Alhamdulillah. PDF. Dia kalau kita nak cari yang macam ni, macam kat mana nak cari tu, Ustaz? Yang dia bentuk mana? PDF ni? Kita PDF ni kita tulis nama kitab dalam bahasa Arab tu. Lepas tu kita tulis PDF. Banyak lah. Kita tengoklah mana yang kita nak ni. Yang kitab yang bagus ni mana, Ustaz? Nak kitab apa? Ya, yang macam Ustaz. Yang macam Ustaz kau. Ada mazda kata macam tadi tu Ustaz. Macam-macam itulah kata nak apa. Yang mazda. Tajuk apa? Tajuk kita tak ada mazda semualah. Mazdar. Nak kamus kamus. Ya. Kalau kamus pakai online tak payah kita turun, sebab kita turunlah kitab ni. Saya pesan pula kat ustaz tu, amboi mentang-mentang semua boleh ni, dia nak download semua pula dah. Saya kata meletup tu nanti iPad tu. So, kalau kamus tak payah. Kamus guna kamus Ma'ani lah. Kamus online. Ma'ani ya? Ma'ani. Tapi Ma'ani tu yang Arab ke Arab. Arab ke Arab. Dulu ada kamus zaman Pak Lah yang masa Islam Hadari tu. Ada satu kamus yang Melayu punya. Cantik. Saya terlupa nanti saya kalau dapat nama tu. Tapi Indonesia buat banyak. Bayarlah sikit. Boleh tahan juga. Masya-Allah bagus juga. Ma'ani dari bahasa Arab ke Indonesia, dia ada masdar sekali Ustaz? Ada juga rasa. Ada. Sebab dia macam-macam bahasa. Dia memang advance lah masya-Allah. Ma'ani. Kamus Ma'ani ni bagus Ustaz ya? Untuk setakat ni banyak orang recommend itulah kamus Ma'ani. Di Arab ke Arab. Masya-Allah. Ataupun Arab ke bahasa lain boleh. Ini Arab ke Arab. Saya tengok yang saya rujuk Arab-Arab lah. Masya-Allah. Guna Arab Indonesia kot. Arab Indonesia, kamu ni saya sarankanlah. Dia punya susunan tu. Ataupun semua macam tu kot. Cuma saya terbiasa dengan Mahmud Yunus. Tulisan dia kecil lah Ustaz. Tulisan dia kecil kan? Tulisan kecil, saya ada. Tetapi. Saya ada. Kecil sangat tulisan dia. Saya pun ada juga. Nak pinjam gelas lah, mata tua. Tapi dia tu tak apa, bukan apa, perasan tak? Dia madi mudhari masdar. Kan? Dia ada masdar. Itu yang bagusnya. Sebab penyusunan, sebab begini, kamus ni dia masalahnya penyusunan. Kalau penyusunan tu setengah-setengah kamus, dia punya masdar tu dia letak bawah isim fa'il dia. Mungkinlah kalau siapa yang dah terbiasa dengan susunan tu, dia boleh terima lah. Tapi berterabur saya... tu Ustaz. Ha? Berterabur saya tengok. Mahu Yunus? Ha. Itulah mungkin atas apa kebiasaan masing-masing lah. Zaman saya tu, saya dah terbiasa dengan Mahmud Yunus. Cuma kalau dah nak berkamus begitu, saya pesan, kalau dia punya alif bata dia tak ada lagi, sila taruh alif bata. Buat sendiri lah. Ayolah. Jangan biarkan kita terkikian nak cari scene serap gitu. Stress. Kalau dah berkamus tu memang rasa macam stress sangat tu. Itu kena selesaikan awal-awal lagi. Ya, betul Ustaz. Kemudian dua kali cari je, tak jumpa dah jangan cari.
Kamu ni dua kali cari. Kalau tak jumpa, terus tutup. Mesej lah. Memang tu yang tak boleh tidur tu nanti. Kalau dah dia masuk, dia naik share dia. Oh, dah tidur. Kesian lah. Itu pengalaman saya, Ustaz. Oh, saya menangis pernah. Tak tahu, menitik air mata tu. Ah, pernah saya macam tu. Dan banyak kawan-kawan yang dah dia berkamus. Dia telefon tengah-tengah malam pun saya okey je. Sebab tahu dah, dia memang tak boleh tidur ni. Dia memang sampai tahap tu dua kali je cari. Tiga kali, jangan cari dah. Nanti stres. Geram. Geram lah. Dia tengah syok ni. Cerita syok ni tu. Tergantung satu perkataan tu. Aduh. Sahih. Taib. Ilahuna. Sekarang ni saja saya minta berhenti awal. Ana atawakafu mubakiran. Ana atawaqafu mubakiran astazin atau qafu mubakiran indi amal zabu ila al kharij atawaqafu tafa'ala tafa'alu. Kalau nak berhenti waqafa yaqifu kan berhenti mungkin tu berhenti secara jasadlah macam ana waqaftu fi tariq, saya berhenti di jalan. Itu jismian, dia memang bawa dia berhenti sungguh. Adapun kalau majlis lah apa lagi ni gini kan, ataupun pendirian dia pernah dengar ada orang sebut ni kita kena tawakuf dulu. Tawakuf. Ni kita tawakuf dululah. Kita tawakuf majlis. Berhenti tawakuf majlis. Tawakuf maksudnya nak buat keputusan ke apa kan. Dia tak boleh nak buat keputusan ni, saya minta tawakuf dulu. So tawakuf itu bukan berhenti dia berjalan berhenti. Itu tangguh program dululah. Tangguh program, tangguh mesyuarat, tangguh cari maklumat ke apa, kita tangguh dulu sementara. Nah, so tawaqqafa ya tawaqqafu. Madza barnamishka ya ustaz ba'da hadha? Ana azhabu ila Kota Damansara insyaallah. Urid an azhab ila Damansara insyaallah. Qariban Kota Damansara. li amal insyaallah. Khair. Ustazin, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus berkhidmat insyaallah. Terus berkhidmat insyaallah.